لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمة لك والملك الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي عما بعد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم يسير ولا تؤسير ربي تامن بالخير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Assalamualaikum para penonton-penonton TV Ahli Jerah khususnya rancangan Labbaik Allah 2025 siaran secara langsung menyahut panggilanmu dan pada malam ini kita bersiaran untuk episod yang ke-12 minggu yang ketiga dan hari yang ditunggu-tunggu semakin hampir iaitu operasi masya'ir ataupun hari Arafah dan lebih kurang 2 minggu lagi kita akan tiba di hari Arafah dan ada di antara sahabat-sahabat kita yang telah pun sampai sebagai Duyuf Rahman. Ada di antara sahabat-sahabat kita yang akan uh, terbang malam ini ataupun besok ataupun minggu depan. Apa pun kita akan bersiaran lagi pada malam ini dengan ahli panel uh, jemputan dan kita akan bercerita tentang satu tajuk yang cukup menarik iaitu pengakhiran yang dicemburui. Pengakhiran ini bermaksud kita yang hidup pasti akan mati dan kita nak cerita tentang kematian yang dicemburui. Sudah tiga orang jemaah kita yang telah pun meninggal dunia di kota suci Mekah dan kematian mereka sangat-sangat dicemburui. Jadi kita akan bersama dengan ahli panel yang telah pun berada di sisi saya, orang yang ilmunya banyak, handsome bergaya, kacak, masih muda, Tuan-tuan dan puan-puan, inilah dia yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Haji, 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 kali Haji. Iaitu ia, Datuk Haji Muhammad Izhar Arif Muhammad Qasim. Assalamualaikum, Tuan. Untuk... Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Lapan kali Haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Tuan-tuan. Ada jem panel jemputan lapan kali. Ada yang dah dua puluh dua kali. Okey, Datuk. Tajuk kita kematian yang dicemburui. Adakah meninggal dunia di tanah suci ini dianggap sebagai satu tanda husnul khatimah? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali washabi ajmain. Uh, Abang Shamsul, yeah. tuan-tuan puan-puan, para penonton yang dikasihi sekalian. Uh, sudah pastilah kalau kita cakap tentang tanah haram. Mm -mm. Kenapa tanah haram? Mm -mm. Kerana tanah haram ini adalah satu tanah yang sangat suci dan sangat Uh, apa indah mm -mm. yang akan menyebabkan kita teringat dan teringat dan teringat Betul. tak ada tempat yang kita pergi kecuali Mekah dan Madinah mm -mm. kita akan teringat selalu sebab Betul. apa sebab itulah tanah suci yang Allah janjikan keberkatan yeah. bila tanah itu telah dijanjikan keberkatan uh, di situ ada Kaabah di situ adanya Ra'udah di Madinah Al Munawwarah adanya Maqam Nabi saw sudah pastinya sesiapa yang meninggal di situ mm -hmm. dia mempunyai satu nikmat yang cukup besar mm -hmm. kerana dapat dikebumikan di tempat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla mm -hmm. ya di tanah haram pula lebih-lebih mm -hmm. lagi apabila dia meninggal dalam keadaan ihram Allahu akbar kalau ihram dalam umrah ke dalam haji ke nabi SAW sifatkan seperti mana yang disebut dalam uh, hadis Abdullah bin Abbas mm -hmm. apabila seorang lelaki jatuh daripada kenderaan dia ketika uh, di Arafah bersama dengan Nabi SAW oh. jatuh sehingga patah di bawah tengkuk ni. Allah Akbar. Akhirnya meninggal. Hmm. Maka Nabi suruh man mandikan dia hmm. tapi jauhi daripada wangian-wangian, uh, jangan tutup kepala dia. Lantas Nabi kata apa? Hmm. Fayub'asu Uh, fayub'asu mulabbiya atau hmm. kama mereka ini dia ni akan dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan apa mulabbian hmm. labbaik Allahumma labbaik labbaik la labbaik maknanya dia berada dalam keadaan itu hmm. itu satu hmm. nombor dua kalau bukan dalam keadaan ihram niat dia hmm. niat dalam niat untuk menunaikan ibadah haji niat dia untuk menyucikan kalbu niat dia untuk mendekatkan diri pada Allah azza wajalla meninggal dalam kawasan yang mulia hmm. maka sudah pasti akan ada rahmat dan keberkatan di situ. Masya-Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan, kematian yang sangat dicemburui dan saya juga tengok di media sosial. Kalau anda senang menonton di media sosial, jangan lupa untuk terus share, jangan lupa untuk tekan like, tap tap screen dan kongsikan dan semoga perkongsian anda dalam media sosial ini dikira sebagai salah satu amal soleh kita. Amin. Baik, uh, saya dah tengok dalam ni tu. Uh, ketika kematian ataupun jemaah satu dunia ada yang meninggal di sana, bukan oh. saja di jemaah Malaysia. Dia ada perbezaan Kalau dia pakai ihram Dia akan tutup Dia tak tutup kepala dia yeah. Dia akan pakai warna hijau Dia cuma tutup hijau yeah. So adakah macam ini Balasannya Confirm syurga ke macam mana ni Dia Nak confirm syurga tu Kita tak tahu mm -hmm. Sebab Zaman Nabi SAW so, juga masalah. Ada sahabat-sahabat Nabi Yang meninggal ketika perang Perang-perang Perangan mm -mm. Syahid Tetapi, Syahid mm. Tetapi Nabi SAW kata Dia Tidak Mati syahid mm -mm. Dia tak masuk syurga. Sebab apa tak masuk syurga? Ya. Rupanya dia ketika berperang ada perasaan riak, ya. sombong dan seumpamanya. Ya. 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 Jadi, apa yang boleh kita katakan? Kita tak boleh nak buruk sangka pada jenazah. Ya. Tapi kita tak boleh nak mengatakan bahawa confirm syurga. Ya. Sebab kita tak tahu apa yang berlaku. Cuma kita minta Semoga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan syurga kepada atas dia. niat yang dilakukan. Hmm, Jadi hmm. maknanya kalau dia meninggal dunia dekat Kota Mekah hmm. tu, dia kalau kita tengok dalam ihram, hmm. dia tak tutup kepala kan? Hmm. Sebab dalam ihram tak tutup kepala kalau ya, lelaki. Ya, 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 orang perempuan dia tutup. Jadi menunjukkan bahawa Uh, dia ada signifikan kenapa dia letakkan a uh, tanpa tutup kepala kenapa dia tutup dengan kain hijau semua hmm. ada signifikan dia yang tertentu hmm. baik dari, dari segi syarak pula macam mana ada tak kelebihan-kelebihan kepada jemaah yang meninggal dunia di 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 Mekah okey kalau dari sudut syarak dari sudut syarak ya eh, hmm. bila kita berada di uh, meninggal di di di, di tanah di Suci itu di Mekah hmm kalau meninggal dalam ihram itu adalah kelebihan dia. Masya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kita akan berbicara lagi, kita akan bersembang lagi tajuk yang cukup menarik pada malam ini. Kita pastikan bahawa anda jangan ke mana-mana terus bersama dengan kami dalam Allah 2025 menyahut panggilanmu. Berehat seketika. Alhamdulillah. Terima kasih banyak kerana anda masih lagi bersama dengan kami kekal dalam Labaik Allah 2025 menyahut panggilanmu. Dan uh, topik hari ini cukup menarik iaitu kematian yang dicemburui ataupun pengakhiran yang dicemburui. Kita selalu doa. Nabi SAW ajar kita, Allahumma ahtim lana bihusnil qatimah wa la tahtim alana ya Allah bisu'il qatimah. Kita nak mati dalam keadaan yang baik-baik. Jadi orang yang baik orang yang arif, orang yang pandai ilmunya. Jadi kita nak rujuk dengan al fadil Ustaz Profesor Datuk Dr. Haji Muhammad Iza Arif dah lapan kali pergi haji. <laughs> Alhamdulillah Pak Su berdua kali Saya berdua kali tu ha, Jadi haji-haji lah Haji-haji Maknanya uh, haji samsul Haji-haji uh. uh, samsul Ya yeah, oh. betul Oh kena tu panjang sikit eh? Ya yeah. okay, Tapi kalau... yang kedua uh. tu haji-haji furhada <laughs> Alhamdulillah okay. Baik ni nak cerita tentang uh, Ada orang bertanya uh, Bila kematian ataupun jemaah Malaysia Tak kira umrah ataupun haji Apabila meninggal di Madinah atau Meninggal di Mekah ada waris-waris nak bawa balik hmm. sebab uh, uh, waris kata ni nak uh, bumi dekat ni lah kampung dia dekat Perak. Hmm. Kenapa tak boleh bawa balik? Okey, uh, dari sudut prosedur satu hal. Hmm. Balik ketika kita meninggal dunia di Mekah, bukan tak bukan tak boleh bawa balik. Boleh bawa balik. Hmm. Dia ada kaedah-kaedah dia, dia ada prosedur dia. Hmm. Cuma musim haji ni musim yang sangat packed. Semua orang tengah sibuk tentang urusan-urusan uh, haji mm -mm. termasuklah dia punya polis tentera segala-galanya mm. jadi oleh kerana itu uh, mereka cuba sekat daripada membawa pulang ...kerana melambatkan proses dan seumpamanya. Mm -hmm. Kalau dah semua meninggal situ, berapa ramai kaki tangan... ...yang sepatut jaga jalan raya, jaga urusan-urusan uh, kaunter -urusan, uh, dan sebagainya. Betul, betul. Ya, jadi maknanya mengganggu kacau kerja itu. Maka mm -hmm. oleh sebab itu, mengambil jalan selamat ke bumi kan semua... ...dekat Makkah. Itu mm -hmm. satu. Dan nombor dua, mm -hmm. kenapa kita digalakkan untuk kebumikan di tempat yang di, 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 dia, dia meninggal. Mm -hmm. Kalau saya meninggal dekat mana Kelantan, mm. kebumikan di Kelantan. Yeah. Kalau bumi meninggal di Melaka, Melaka lah. Yeah. Kalau Selangor, Selangor lah. Yeah. Sebab apa? Mm. Sebab kita tidak mahu lambatkan proses pengkebumian jenazah. Baik. Sebab dah sampai masa dia untuk balik ke tempat dia. Mm, ha. itu dia. Jadi mungkin ada yang tertanya-tanya. Semoga jawapan yang diberikan oleh Al-Fadil Ustaz sebentar tadi dapat memberi info kepada anda. Tambahan pula, satu-satunya kita ini, kalaulah kita pergi ke London. Kalaulah kita pergi ke Amerika, kita tak dipanggil Do You For Rahman. Kalaulah kita pergi ke Scotland, kita duduk tempat orang kata four season negara empat musim. Ini tidak dipanggil tetamu negara tersebut. Tetapi apabila kita pergi ke Tanah Suci Mekah ataupun Madinah, kita dipanggil Do You For Rahman. Tetamu Allah dan tetamu Rasulullah SAW. Baik, seterusnya. Bah, mungkin ada tak pengalaman-pengalaman uh, selama lapan kali pergi haji yang tengok jemaah kita meninggal dekat sana datuk saya uh, masa musim haji tak adalah yang meninggal hmm. tetapi yang koma tu ramai okay. yang koma yang peliknya yang saya saya banyak kali jumpa juga hmm. masa pergi haji tu okey hmm. perjalanan pergi haji kan dia 40 hari ada yang 30 hari yang last tahun 2022 saya pergi Ah itu 10 hari je. Hmm. Ah, tak lama. Betul-betul buat yang wajib ah, je. Dia sebab orang yang saya bawa tu nak pergi cepat-cepat. Ah, cepat. mm -mm. Jadi alhamdulillah yeah. semua selesai dengan baik. Mm. Cuma nya, cumanya apa yang saya nak kata, uh, masa bawa tu dia sihat wafiat. Mm. Lepas tu dia sakit di sana, di sana. Dia sakit di sana, okey lagi tapi masa sampai nak masuk Arafah, mm -mm. dia koma. Jadi sampai habis Arafah, orang dah pergi Muzdalifah. Esok tu baru dia bangun dia sudah. Mm, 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 mm. Sedangkan haji tu mesti kena ada Arafah. Mm, mm, mm. Tabung haji dia akan bawa, bawa ah, Dia walaupun dia sakit dia akan sedar duduk kat Arafah tu. Tapi mm, mm. lain kita boleh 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 ganti, minta orang gantikan kita bayarlah kan. nya Arafah ni tak boleh. Mm. Kita kena sedar, kita kena kena ada dekat situ. <coughs> ya, ukuh di Arafah. Betul. Uh, malangnya esok dia baru bangun. Allah. Bukan saya seorang, ada kawan-kawan yang lain, ada Tan Sri, Profesor Tan Sri Syukur pun pernah cerita kat hmm. saya kat airport. Hmm. Dia kata, eh, dia kata Allah nak uji sungguh lah dia kata. Hmm. Jadi itu benda-benda yang pelik lah yang kami jumpa. Untuk meninggal tak pernah berlaku masa zaman haji tapi berlaku zaman umrah. Yeah. Ha, daripada Madinah nak ke Mekah. Mm -hmm. Jadi dalam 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 Perjalanan bas tu dia meninggal dunia. Allahuakbar. Ah ha, dalam Maksudnya keadaan dia, ihram. dia pakai ihram. Dalam ihram. Mm. Sebab dia masuk dia ni ada penyakit jantung. Mm. Dia sebelum balik saya dah pesan mm. cepat pukul 9 dah kena masuk. Rupa dia lambat setengah jam. Mm. Dia pergi masuk raudhah Maksud tu, Rauh-Rabah, haji yang berebut lagi masa tu. Ya, ya, ya. Jadi, Belum tu, pakai nusuk lagi. Tak ada. Hmm. Dia masuk berebut tu, dia dapat masuk, Alhamdulillah. Hmm. Tapi dada dia kena sentap dengan dengan uh, siku Arab. Hmm. Dia kata, Ustaz, saya kena siku lah tadi. Hmm. Oh, ya ke? Hmm. Lepas tu, tak apalah. Dalam bas tu, kita buka sujud, tiba-tiba lepas di uh, Bir Ali tu. Hmm. Kita duduk, uh, talbiah talbiah talbiyah, lepas. Lepas ihram kan? Yeah. Uh, uh, uh. Dia susah Allahuakbar. Rupa-rupanya, itulah yang terakhir bagi dia dan dia meninggal dalam ikhram. ihram dalam ihram masyaallah Allahu Rabbi memang Akbar. Saya sendiri Datuk pernah mengalaminya pada tahun 2012 rakan sebilik saya yang berniat haji ifrad maknanya mm. dia masuk daripada Malaysia menaiki pesawat MAS uh -huh. di atas uh, Karnul Manazil dia terus niat haji ha dan dia buat haji dulu dan kemudian selepas itu sepatutnya dia buat umrah yeah. tapi selepas operasi masya'ir dia meninggal dunia di hadapan saya ha, tetapi dia dah dah bertahlullah cuma betahlul dia tak selesai lah. lagi untuk apa ni acara umrah oh. jadi kita nak sambung cerita tu nanti. tu pastikan yeah. anda jangan ke mana-mana kita berehat seketika. Labai Kallah 2025 menyahut panggilanmu. Kembara penyucian jiwa di Tanah Suci di Mekah Al-Mukarramah ini pastinya menjadi satu detik istimewa dalam hidup setiap Muslim. Apa yang paling dirindukan langit Mekah Al-Mukarramah ini. Jom kita saksikan. Saya tak pernah pergi umrah, tapi Allah jemput saya sebagai tetamu untuk pergi haji. Alhamdulillah, rezeki saya jadi ketika pertama kali melihat Kaabah tu memang mengalir air mata lah. Sebab saya memang mengimpikan, sangat-sangat mengimpikan untuk berada di sini Dekat Mekah ni yang saya paling rindu adalah ufwah lah, ufwah antara jemaah haji. Uh, jemaah haji dekat sini, uh, saya selalu, saya suka bertegur dengan orang. Perasaan yang saya rindu adalah solat di hadapan Kaabah. Walaupun kita solat di tingkat atas, kita takkan akan rasa sama macam kita solat di dataran. Saya uh, rindukan bahawa pada waktu inilah uh, kita dapat nampak semua umat Islam dia tidak kisah warna kulit yang sebenarnya berkumpul pada satu tempat merindui langit Mekah di mana saya melihat Kaabah saya rasa ada pun ada sebab pun ada sebab kali pertama kan saya melihat di bumi barakah ini bawalah segala luka dosa dan harapan kalian di sinilah tempat paling hampir antara hati yang lelah dengan Tuhan yang maha pemurah setiap langkah tawaf setiap sa'i dan setiap sujud adalah pengharapan yang sedang didengar. Jangan ragu untuk berdoa kerana di bawah langit Mekah ini harapanmu sedang dirangka oleh kasih sayang Allah. Yakinlah wahai Dilufur Rahman, doamu akan diterima. Sememangnya tuan-tuan dan puan-puan, perasaan sebagai tetamu Allah ini sukar digambarkan. Lebih-lebih lagi kalau pengalaman dan perasaan oleh mereka yang pertama kali menjejakkan kaki ke tanah suci pertama kali melihat kaabah di depan mata, pertama kali melihat jutaan manusia berada di kota suci Mekah bertawaf dan juga beramal ibadah. Hanya mereka yang pernah melaluinya saja faham keadaan dan juga situasinya bagaimana. Baik, tuan-tuan dan puan, puan, kita nak sambung lagi perbincangan kita tentang topik kita hari ini pengakhiran yang dicemburui. Terima kasih banyak kepada Tuan Haji Syarul yang berada di Kota Suci Mekah yang membawa bikisan untuk Labaik Allah 2025 pada malam ini. Kita masih lagi bersama dengan Al-Fadil Dato' Dr. Muhammad Izra Izhar Arif nak cerita tentang pengakhiran yang dicemburui Apakah konklusi kepada mereka mereka yang belum pergi lagi ataupun akan pergi ini untuk menyimpan satu niat tentang kalau tadi Nabi pernah sebut tentang kematian dia uh, ada tak yang Nabi khususkan untuk kematian doa ke apa ke untuk meninggal di sana. Tonton perempuan uh, Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu dia pernah bertanya kepada Nabi SAW. alaihi wasallam. Apakah keadaan mati yang terbaik Ya, maka Nabi SAW jawab kepada Muaz bin Jabal, Antamuta walisanuka ratbun bizikrillah. Hadis Hasan. Uh, nak bagi tahu bahawa Nabi kata apa? Bagaimana nak meninggal dalam keadaan baik? Sentiasa beringat dengan zikir agar kamu mati dalam keadaan zikir. Masya Allah. Jadi maknanya, kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala agar mati dalam keadaan baik. ...sentiasa minta dengan Allah agar kita sampai ke Tanah Suci Mekah... ...sentiasa positif. InsyaAllah, kalaulah kita dah ada duit dan cukup semuanya... ...tapi tak mampu nak pergi lagi kerana visa tak dapat... ...insyaAllah kalau kita meninggal pun Allah makbulkan doa kita. Hmm. Ha, tapi kalau kita dapat pergi, insyaAllah... Allah akan bagi ganjaran kepada kita dengan apa yang Masya kita lakukan Masya allah Tuan-tuan dan puan-puan, konklusinya cukup cantik kepada kita dalam rancangan Labaikallah pada malam ini dan diharapkan apa yang dikongsikan oleh Datuk sebentar tadi dapat memberi manfaat kepada semua. Datuk, ya. kita mohon seperti biasa sebelum kita berakhir pada malam ini, kita akan bersama lagi minggu depan dalam rancangan Labaikallah ni. Minta Datuk doakan untuk semua jemaah kita di Malaysia ataupun jemaah kita yang telah pun berada di Kota Suci Mekah dan Madinah. Silakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rizqan hasanan fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah permudahkanlah urusan kami untuk menunaikan ibadah haji ke tanah sucimu ya Allah. Ya Allah permudahkanlah urusan sahabat-sahabat kami yang sedang berada di Kota Mekah. Amin. Yang sedang berada di tanah suci Madinah. Amin. Ya Allah permudahkanlah urusan mereka untuk menunaikan ibadah haji. Amin. Untuk menunaikan ibadah haji di Padang Arafah, Amin. di Muzdalifah di Mina Amin. dan berada di ...kota Mekah iaitu Masjidil Haram. Amin. Permudahkanlah urusan mereka untuk tawaf, Amin. untuk sa'i. Berikan mereka hajjan mabrura Amin. wa sa'ian mashkura. Amin. Ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad... ...wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqballahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Doa yang walaupun ringkas tetapi memang menusuk ke hati. Tuan-tuan dan perempuan, kita belum berakhir lagi kerana saya nak bacakan satu bait-bait kata ni di mana bunyinya seperti ini setiap kehilangan pasti menyedihkan tapi bagi sesetengah keluarga kehilangan itu membawa rasa tenang kerana insan tersayang pergi dalam keadaan yang sangat mulia hari ini kita nak kongsi dengan uh, konklusinya tentang bagaimana mereka yang telah pun dipilih oleh Allah SWT untuk pergi ataupun meninggal dunia dengan pengakhiran yang baik-baik di kota suci Mekah dan kota suci Madinah. Tok, ni ada lagi satu minit lagi Tok. Mungkin orang kata terakhir. Uh, tak salah ke kalau kita memang uh, berdoa untuk kita meninggal di sana? Tak salah. Kita boleh minta dengan Allah meninggal di mana-mana mm. yang penting kita meninggal di tempat yang mulia mm. dan Allah jauhkan kita daripada mati di tempat-tempat maksiat seperti kelab malam tengah minum arak mm. tengah berjudi tengah buat transaksi Masi. riba mm. dan seumpamanya mm. ayuh kita minta dengan Allah biar mati dalam keadaan baik sebab mm. nabi pun ingatkan kita antamuta walisa nukratbun bizikrillah mm. biar kamu mati dalam keadaan berzikir kepada, ...kepada Allah, Subhanahu Allah. Subhanahu Taala. Baik, kita jangan lupa untuk terus amalkan doa. Allahumma ihtim lana bihusnil qatimah. Wa la tahtim ailana ya Allah bi su'il qatimah. Kita tak nak mati dalam keadaan yang buruk-buruk. Jumpa lagi minggu depan, tuan-tuan dan puan-puan. Hari Isnin sehingga hari Khamis. Jam 9 malam. Hanya di TV Al-Hijrah. Uh... Labaik Allah 2025. Terima kasih banyak Atok. Sama-sama. Allahu Akbar. Rengkas <tuk> sangat pendek, sangat rasanya <tuk> setengah jam tak cukup. Jumpa lagi minggu depan dalam rancangan Labaik Allah 2025 menyahut panggilanmu.